Mi berapi Korea. Rasa pedas. Oh, panasnya. Saus sambal. Air. Permen meletus. Jelly kain. Kimbap ayam berapi. Kaki ayam. Rasa janjang. Rasa pedas. Keju, karbo, jeli bojangi. Kimchi api panas. Gimbap api panas. Rasanya pedas dan asam. Rasa janjang. Rasa pedas. Jeli lompat tadi. Bubur api panas. Panas sekali. Coklat. Bagus sekali. Bye bye.